Bukan sahaja kualiti intelektual, malah pembentukan emosi dan sahsiah yang baik oleh guru mampu membentuk negara bangsa yang kukuh. Gejala buruk dalam kalangan pelajar seperti gangsterism dan dadah juga berupaya ditangani. Timbalan Perdana Menteri Dato Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan pembentukan masyarakat harus seiring kemajuan dan pembangunan negara. Guru dinasihat menekankan aspek sahsiah pelajar di samping pengajaran mengikut silibus sedia ada. Malah seluruh pihak bertanggungjawab yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam ekosistem pendidikan diseru bekerjasama dalam mendidik anak bangsa tanpa mengira agama dan fahaman yang berbeza. Kita tidak mahu menjadi sebuah negara di luar acuan Malaysia yang maju dalam bidang pendidikannya, yang membangun negaranya, yang kukuh ekonominya, tetapi masyarakatnya bobrok, masyarakatnya runtuh, nilai-nilai sosialnya juga tidak mempunyai nilai-nilai yang baik bagi pembentukan sebuah negara bangsa. Apabila agama ditinggalkan, soal nasionalisme diutamakan, soal mengantarabangsa kan dijadikan prioriti keutamaan, dan melupakan asas-asas pokok bagi pembentukan sahsiah tiga kualiti: emotional, spiritual dan intelligence. Di dalam keadaan itulah kita harus kembali. Wajadilhum. Beliau menekankan gejala gangsterism dalam kalangan pelajar harus segera dikekang. Guru Serta Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG disaran mengambil perhatian dalam melunaskan tanggungjawab berkenaan. Dato Sri Ahmad Zahid turut mengumumkan pembentukan Kelab Pencegahan Jenayah di setiap peringkat sekolah di seluruh negara. Beliau berucap merasmikan sambutan perayaan Hari Guru ke-46 peringkat negara di Johor Bahru.